历经几番波折，十二名深陷柬埔寨打工骗局的大马人今早终于回马，跟家人团聚。这一次获救的大马人一共有16人，不过其中4人因为确诊官病而需要留在金边隔离。受害者当中，年纪最小的只有18岁，也是唯一一位在家人交付18000令吉的赎金之后才获释。至于其他15位受害者，则是被禁锢在同一栋建筑内工作。主导拒绝黑中介运动的马清公民社会运动局主任邢志立受访时坦言，由于受害者在当地长时间受到雇主的监视，因此拯救行动困难重重。因为他们在跟我们联系的时候都是断断续续的，都是在受到全程监视的情况下跟我们联系，也就是说他们只有在放工的时候有一小段休息个人时间，他们才能够跟我们通讯。所谓的雇主，他们那些不法分子呢，其实就是一直在恐吓他们，讲说警方是来抓他们的，是来抓他们去询问调查，因为他们犯法，以非法方式入境，其实都不是。那他们就是通过这样的一个方式去恐吓他们，威胁他们。所以很多时候我们没有办法掌握他们确实的这个真实情况。这个行动之前呢，曾经有一个其中一位这个受害者呢，他其实是尝试联络外界，包括他的一个媒体朋友来寻求援助，但是呢很不幸就是被发现，然后遭到毒打跟电击。所以他经过那一次的那个经历过后呢，他也非常的担心这一次也会不会发生这样事情。所以这个拯救行动呢，其实这15个人只有2个是知道整件事情的发生，包括我们在从金边回来这一边的时候呢，回来马来西亚，我们面对一些这个文件上面不足的问题，因为毕竟他们可能有一些是已经逾期逗留了，所以我们也感谢大使馆，我们的NJ Khairul Gaddafi 就是我们的总领事，他们全程陪同这些受害者过关，直到送上飞机。另一边厢，外交部副秘书长安然也向媒体证实，这一批被诱骗到柬埔寨从事网络赌博活动的大马人，在本月4号遭当地执法当局逮捕，但柬埔寨政府并未对付他们，而是同意先让他们回国进行调查。警方也表示，截至目前仍有45名大马人受困于缅甸、泰国、寮国等多个国家。Kita dimaklumkan oleh kerajaan Cambodia, mereka telah mengharamkan secara spesifik, ya, saya mention di sini, aktiviti perjudian atas talian bermula pada 1 Januari 2020. Bagi kumpulan 16 orang rakyat kita yang pulang pada 12 hari ini dan masih tinggal 4 orang lagi di Phnom Penh, mereka telah ditahan di Sihanouk Vale di Cambodia pada 4 hari bulan April, and then mereka dibawa ke Phnom Penh pada 7 hari bulan, dan kita telah sebelum ini pun meneruskan kerjasama melalui kedutaan kita di Phnom Penh untuk menguruskan kepulangan mereka. Walaupun kerajaan Kampuchea mendapati bahawa mereka telah menyalahi ataupun terlibat dengan aktiviti yang menyalahi undang-undang di Kampuchea, namun tindakan undang-undang pada masa ini diketepikan supaya kita dapat membawa balik rakyat kita yang terkandas di negara tersebut. Sebanyak 35 report telah didapati oleh pihak polis di Raja Malaysia, melibatkan 45 orang yang masih terkandas di seluruh negara-negara yang diketuai yang mereka ini tersekat. Tetapi pada kali ini kita telah berjaya mengesan 16 orang yang berada di Kampuchea, dan kita telah berjaya membawa balik 12 orang melalui proses-proses kerjasama yang erat antara pihak berkuasa Kampuchea dan pihak berkuasa Malaysia. Ingin saya nyatakan di sini bahawa baki-baki lagi yang kita tahu yang mereka masih terkandas di negara-negara yang kita ketahui, akan dilaksanakan kerjasama antara polis-polis di yang kita ketahui dan melalui Asanapol yang berpekalan di Kuala Lumpur. 另外，阿多加利尔也说，警方将会彻查那些与外国不法集团合作串谋诱骗本地人出国打工的非法集团。
他也呼吁其他受害者家属赶紧报案，也让警方能够与他国执法单位联手追查他们的下落，并尽快将他们安全带回大马。